Mohon subscribe channel Detik Harian ini untuk Anda mendapatkan video-video yang bermanfaat. Sekali lagi, mohon subscribe channel Detik Harian ini. Terima kasih. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengulangi sekali lagi tentang khidmat yang saya, pusat khidmat saya berikan, iaitu tentang pembuangan pekerja. Yang kita tahu sebenarnya ramai di kalangan kawan-kawan kita di Melaka ini yang terlibat, hotel, sektor perhotelan, sektor perkilangan dan lain-lain sektor yang terlibat dengan pembuangan pekerja ini. Apa tu, kita ingin memberikan khidmat nasihat, bukan untuk mencari salah sesiapa, tetapi kita ingin mengambil langkah yang positif, iaitu win-win situation di antara majikan dengan pekerja. Kerana tanggungjawab majikan bukan habis ataupun selesai apabila mereka membuang pekerja, tetapi mereka mestilah mengikuti peraturan-peraturan di bawah undang-undang buruh dan sebagainya. Walaupun mereka buang pekerja tersebut, namun di sana ada tanggungjawab sosial, ada tanggungjawab yang diperakui oleh undang-undang dan peraturan yang menghendaki majikan mengambil perhatian sewajarnya kepada pekerja-pekerja yang dibuang. Kerana di sana sepatutnya pekerja ini diberikan pampasan dan sebagainya mengikut undang-undang yang termaktub di bawah undang-undang negara kita. Oleh kerana itulah kita ingin memberikan kesedaran kepada pekerja bahawa mereka mempunyai hak-hak tertentu. Begitu juga dengan hak-hak untuk mendapatkan pampasan daripada pekiso jika sekiranya mereka berlaku kemalangan dan sebagainya. Oleh kerana itu, saya menyeru kepada tuan-tuan di luar sana, jika ada di kalangan saudara-saudara, kawan-kawan yang terlibat dengan pemberhentian dan pembuangan pekerja ini, maka tampillah ke depan, datang ke pejabat Pusat Khidmat Adun Dewan Tunggal, ataupun boleh menghubungi talian-talian yang telah saya nyatakan sebelum ini untuk kita berbincang dan juga mencari jalan penyelesaian bagaimana untuk sekurang-kurangnya membantu saudara-saudara kita ini yang ada di kalangan mereka yang teraniaya. Kita ada jumpa bahawa mereka kata dah tak ada rezeki, tak payahlah nak susah-susah cari kerja lain, sedangkan sepatutnya mereka mempunyai hak untuk mendapatkan pampasan, untuk mendapatkan sedikit imbuhan bagi membolehkan mereka meneruskan kehidupan sebelum mereka mendapat pekerjaan baru. Itu sebab biasa kita dengar bahawa kita sendiri ini sepatutnya, setiap daripada kita sepatutnya mempunyai simpanan sehingga 6 bulan. Simpanan sehingga 6 bulan untuk membolehkan kita survive jika sekiranya kita dibuang kerja ataupun kita hilang pendapatan, punca pendapatan dan sebagainya. Oleh kerana itulah, kalau boleh kita nak bantu sahabat-sahabat kita ini yang dibuang kerja, yang mungkin ada di kalangan mereka yang tidak ada duit simpanan. Bayangkan tuan-tuan, kalau mereka tidak ada duit simpanan, bagaimana mereka nak survive menyara kehidupan, anak sekolah, isteri dan sebagainya. Dan kalau mereka dapat pampasan sejumlah tertentu, sudah tentulah mereka boleh meneruskan kehidupan mereka, mungkin dalam masa 6 bulan. Selepas 6 bulan mungkin mereka dapat pekerjaan, atau mereka boleh memulakan kehidupan-kehidupan baru dengan membuka perniagaan dan sebagainya. Kerana itulah bagi saya penting setiap daripada kita mengetahui hak-hak yang ada pada kita, sama ada kita seorang rakyat biasa, kita seorang pekerja, kita seorang peniaga dan sebagainya. Kita ada hak-hak yang termaktub di bawah undang-undang dan di bawah perlembagaan negara. Itu sebab kita mengharapkan kepada sesiapa sahaja yang terlibat supaya tampil ke hadapan, berbincang, bertanya kepada pihak yang ada pengetahuan dalam bab pekerjaan ini. Sesiapa yang dibuang kerja ini, salah satu daripada badan yang berautoriti untuk membela ataupun untuk memberikan info kepada mereka ini ialah MTUC, Kongres Kesatuan Sekerja. MTUC itu badan kesatuan sekerja yang terbesar di dalam Malaysia ini, dan saya telah pun mempunyai hubungan dengan MTUC ini, dan kita boleh berjumpa dengan pegawai-pegawai MTUC ini untuk memberi khidmat nasihat kepada kawan-kawan kita yang terlibat dengan pembuangan pekerja ini.